Polis Pulau Pinang menumpaskan sindiket yang menjalankan aktiviti tipu belian barangan dalam talian berikutan penahanan 23 individu warga Taiwan dalam serbuan di sebuah banglo mewah di Batu Feringgi, Bukit Mertajam pada Sabtu. Dalam serbuan jam 6.30 petang itu, polis yang menghadapi kesukaran untuk masuk ke dalam banglo itu terpaksa memecahkan pintu kediaman berkenaan dengan mengambil masa kira-kira 10 minit sebelum menjumpai semua suspek yang juga pekerja sindiket terbabit. Ketua Polis Negeri Datuk Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata semua suspek yang terdiri daripada 17 lelaki dan 6 wanita itu berusia antara 19 hingga 48 tahun. Katanya mereka tiba di negeri ini selepas tertarik dengan tawaran kerja yang diiklankan sebuah akhbar Taiwan apabila menawarkan gaji lumayan sehingga RM7,000 sebulan. Bagaimanapun katanya hasil siasatan mendapati mereka hanya memperoleh gaji kira-kira RM5,000 sebulan tetapi ia masih dianggap lumayan. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Seberang Perai Tengah pada Isnin. Semasa serbuan tersebut, seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan dapat lihat di depan tuan-tuan adalah barang kes yang dirampas, iaitu sebanyak 46 buah telefon bimbit pelbagai jenis, 14 unit laptop pelbagai jenama, 8 unit Apple iPad, 6 unit walkie-talkie, 12 keping kad prabaya Hotlink, 2 unit kad reader, 2 unit pen drive, 1 unit portable Wi-Fi, unit Wi-Fi router. So, dalam siasatan awal ini, dipercayai mereka telah bergiat seawal bulan 5 tahun ini. Dan ketibaan mereka ke sini ialah akibat daripada tertarik dengan iklan yang telah ditawarkan di Taiwan yang mengatakan mereka akan mendapat ganjaran sebanyak RM7,000 sebulan apabila mereka datang dan bekerja di sinilah. Yang mana hasil soal CD awal kita menedahkan, yes, they are paid but not to that amount, but they are got paid dalam RM5,000 sebulan lah, saya difahamkan. So mereka juga adalah mangsa yang dipercayai ditipu oleh sindiket untuk bekerja dalam sindiket tipu barangan atas talian ini.